Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Berkata Imam Al-Allama Al-Syeikh Abdul Qadir Al-Jilani Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Tunduklah di bawah takdir Tuhan. Wahai gulam, bertenang di bawah telunjuk takdir dengan memakai pakaian sabar dan redha. Dengan memakai pakaian sabar dan rela. Kemudian menunggu datangnya kelonggaran daripada Allah. Jika anda bersikap begitu, nescaya Tuhan yang menyebabkan takdir itu akan menghujanimu dengan kelebihan. Dan kurnianya yang tiada pernah engkau tahu hendak memintanya dan mengharapkan daripadanya. Wahai kaumku, terimalah takdir Tuhan itu dan dengarlah apa yang dikatakan oleh Abdul Qadir Jilani yang sudah berusaha untuk mengenal takdir dan tunduk diriku kepada takdir itu dan membawaku kepada Tuhan yang menentukan takdir itu. Wahai kaumku, marilah kita merendahkan diri kepada Allah Azza wa Jalla kerana takdirnya dan pelakuannya dan kita menundukkan tonggak zahir kita dan batin kita untuk menyetujui takdir Tuhan dan kita berjalan di bawah teduhannya kerana dia itu adalah utusan dari kerajaan Tuhan yang patut kita memuliakannya disebabkan pengutusnya jika kita berbuat begitu dengannya nanti dia akan membawa kita bersama-samanya kepada Tuhan yang menentukan takdir itu Firman Allah Taala, "Hunalikal walayatullillahi alhaq." Di situlah perlindungan pertolongan hanya bagi Allah sahaja. Surah Al-Kahfi ayat 44. Akan merasa senang bagimu bila dapat meminum dari lautan ilmunya dan memakan dari hidangan kelebihannya. Lalu bermesralah dengan kemesraannya serta bercucuran dengan rahmatnya. Ini boleh berlaku kepada segelintir manusia dari berpuluh ribu hanya seorang dari beberapa suku dan kabilah. Muslimin dan muslimat senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Di antara perkara yang tak Allah Ta'ala tentukan kepada semua makhluknya, dia dinamakan sebagai takdir. Bahkan Allah Ta'ala telah mencatat dan menulis takdir setiap makhluk sebelum menciptakan makhluk. Supaya kita menyedari dan supaya kita bersenang-senang sentiasa bersedia ini coretan ini suratan ini apa yang Allah Taala tetapkan namun di sebalik takdir-takdir yang Allah Taala tentukan ya Allah Taala suruh kita berusaha berusaha bukan untuk mengubah takdir tapi berusaha supaya kita tenang menerima takdir Usaha tidak akan mengubah apa pun yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada kita berusaha dengan menggunakan seluruh harta benda kita, seluruh pengaruh, seluruh kekuatan yang kita ada, ia tidak mampu mengubahnya. Karena apa yang Allah Taala takdirkan ia berlaku. Tetapi kenapa Allah Taala memerintahkan kita suruh berusaha? Ada beberapa sebab. Yang pertama, kita sendiri tak tahu takdir Allah bagaimana. Tetapi kita diajar redha. Sabar. Dan menerimanya. Yang kedua kerana sifat manusia itu dijadikan senantiasa bergerak. Bergerak yang hidup. Menjadikan dia sentiasa mencari jalan keluar. Tidakkah kita lihat Sekiranya kita berada di satu tempat yang terkunci semuanya, kita masih terus mundang-banding mencari jalan keluar. Walaupun kita tahu semua tertutup. Kita akan terus bergerak, berjalan. Dengan harapan ada jalan. Walaupun sudah tertutup semuanya. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala perintah kita berusaha supaya kita mampu tenang menerima takdir Allah. Kita akan tenang. Kerana itu tuan-tuan berusaha lah supaya kita tenang menerima takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Umpama kita belajar dah bersungguh-sungguh tapi tak boleh masuk universiti sebagai contoh. Maka kita tenang. Kenapa kita dah buat sesuatu? Umpama kita sakit, kita dah berubat macam-macam tapi tak sembuh. Tapi kita tenang kerana kita berubat. Dan tujuan kita usaha juga supaya persepsi orang tidak memandang kita dengan pandangan yang hina. Setiap orang melihat, setiap kali kita menghadapi masalah, dia kata kita tak berusaha. Kita tak buat apa-apa. Itulah pandangan orang. Maka kita nak menjawab kritikan mereka dengan berkata saya dah buat. Semua saya dah buat. Yang awak cadang tu, yang awak belum cadang pun saya dah buat. Tetapi bila kita pergi pada hakikat takdir Allah. Tadi saya sebut secara umum, kenapa kita berusaha? Tapi kita kembali kepada hakikat, ia ya, takdir Bagaimana berurusan dengan takdir Allah? Ada dua cara. Yang pertama sabar. Dan yang kedua rela dan redha. Ini cara berurusan dengan takdir Allah. Kita tidak ada cara yang lain. Jadi kita sebut usaha. Usaha bukan cara yang sebenar dalam menghadapi takdir Allah. Kali kita katakan usaha tidak mengubah takdir Allah. Tidak akan mengubah takdir Allah. Apa yang telah Allah tetapkan. Tapi usung untuk menjadikan kita tenang dengan apa yang akan berlaku. Tetapi yang mampu kita lakukan dalam menghadapi takdir Allah, pertama sabar, yang kedua redha. Adapun sabar kita di minta bersabar tahap mana? Kita diminta sabar tahap para nabi dan para rasul. Allah Taala berfirman, "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul." Maka hendaklah kamu bersabar ...setingkatan sabar para ulul azmi di kalangan para rasul. Kalau orang tanya, saya nak sabar sampai bila? Saya nak sabar takat mana? Saya nak sabar sempadannya kat mana? Jawapnya ialah sabarlah sebagaimana sabar para rasul ulul azmi. Maka ini mendorong kita untuk... ...membuka lembaran sejarah, membaca kisah... ...Nabi-Nabi ulul azmi. Apa maksud ulul azmi ulu yang mempunyai azmi keazaman. Yang mempunyai keazaman yang kuat. Yang maksudnya mereka ini menghadapi takdir-takdir yang keras dalam hidup mereka. Dan mereka mampu bersabar. Bermula daripada Nabi Allah Nuh AS. Diikuti dengan Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Musa. Nabi Allah Isa. Dan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesemua Nabi-Nabi ini, mereka sentiasa dihina. Mereka sentiasa ditolak oleh kaumnya dalam tempoh yang panjang. Nabi Nuh kita tahu penolakan dakwah. Hampir seribu tahun. Nabi Ibrahim sehingga tidak ada yang beriman melainkan dia seorang. Selepas peristiwa dia dibakar dalam api, barulah bertambah dua orang yang beriman. Itu isterinya sendiri, iaitu Sarah dan anak saudaranya Nabi Allah Lut AS. Manakala Musa sering dipermainkan oleh kaumnya difitnah dihina oleh kaumnya sendiri sehingga Musa terpaksa menerima akibat kejahatan kaumnya terperangkap dalam di padang tih padang sesat selama 40 tahun kerana angkara perbuatan kaumnya dan Nabi Isa yang sentiasa diburu dicari untuk dibunuh Mengejarnya ke sana ke sini sehingga nabi Isa terpaksa menyembunyikan diri bergerak satu tempat ke satu tempat hanya bergerak dengan anak-anak muridnya yang setia itu ujian dan itu cobaan dan diikuti nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sebalik segala kelebihan yang nabi dapat sebagai sayyidul anbiya sebagai nabi penutup sebagai rasul pilihan Allah sebagai kekasih Allah tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak sunyi daripada melalui takdir Allah yang begitu keras untuk mendidik baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kematian kedua ibu bapanya dengan kematian datuknya dengan pemulauan kaumnya dengan pendustaan dengan segala penghinaan kecaman sehingga ke peringkat perancangan untuk memenjarakannya membunuhnya menghalaunya sehingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam terpaksa meninggalkan bumi yang tercinta terpaksa meninggalkan Mekah. Bumi sejuta kenangan, sejuta keberkatan. Tetapi demi melangsungkan dakwah, baginda sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah Al Munawwarah. Maka kalau kita sebut tentang sabar kita kat mana? Sabar kita ialah sabar para nabi dan rasul. Ya. Kita tak mampu mencapai kesempurnaan. Tetapi kita meletakkan itu target kita. Tuan-tuan orang bisnes, dia pun letak target. Target berapa? 10 juta. Dia mungkin tak sampai 10 juta menjaga. Kita, anak-anak kita nak periksa. Kita terus target straight A, straight A. Walau kita cikgu pakai motivasi pun tahu, tak semua dapat straight A. Tak semua. Tapi kita sentiasa pergi kelas motivasi, dia straight A. Sampai pelajar yang tak pernah dapat A pun, dia yakin straight A. Dan begitu kita letak matlamat. Dan kita berusaha agar matlamat. Kerana manusia dalam meletakkan matlamat, matlamat itu biar tinggi. Walaupun usaha ini tak seberapa. Supaya dia sentiasa melakukan terbaik. Kerana itu, hatta kalau kita meminta syurga, Nabi SAW tak ajar kita minta syurga yang bawah. Nabi ajar kita, Izzat sa'altumul jannah. Fas'alul firdaus al'ala. Kalau kamu meminta syurga, mintalah firdaus yang tertinggi dan Allah Taala ketika mana menyuruh dan memerintahkan kita supaya mencontohi contoh kita siapa? Contoh kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 21. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam itu contoh tauladan. Jadi bagi menghadapi takdir Allah yang pertama kita sebut tadi sabar. Sabar tahap mana? Sabar tahap para Nabi dan Rasul Walau kita tak mencapainya Jadi untuk kita menguatkan sabar Dia ada beberapa step, beberapa peringkat Yang pertama saya katakan, bacalah kisah para Nabi dan Rasul Mereka lambang contoh kesabaran sebenar Di sebalik keistimewaan-keistimewaan yang mereka miliki Doa yang mustajab, dekatnya mereka dengan Allah Mereka tetap mesti melalui takdir-takdir Allah Ta'ala Mereka tidak mampu mengubah apa pun kematian isteri tersayang, tercinta bahkan kalangan mereka dikhianati oleh isteri sendiri seperti Nabi Lut dan Nabi Nuh dikhianati oleh anaknya sendiri dikhianati oleh bapanya sendiri semuanya berlaku dalam sejarah para Nabi supaya kita melihat apa yang berlaku kepada kita kecil supaya kita tak kata saya dah doa banyak Allah Ta'ala tak kenang pun tentang para Nabi mereka juga melalui benda yang sama diuji puluhan tahun kerana Doa itu bukan untuk mengubah apa yang Allah Ta'ala takdirkan. Tetapi doa itu bagi menenangkan kita terlebih dahulu dalam menghadapi takdir Allah. Ya benar, ada hadis menyatakan La yuraddul القضاء illa بالدعاء Tidak akan ditolak qadha melainkan dengan doa. Dan kita dah bahaskan yang dimaksudkan qadha yang berubah itu dinamakan qadha mu'allak. Itu qadha yang kalau sekiranya manusia berdoa maka Mungkin Allah ubah. Tetapi doa itu sendiri memerlukan masa. Menunggu. Nabi Allah Zakaria doa untuk dapat zuriat. Dia terpaksa menunggu tempoh yang lama. Nabi Allah Ibrahim juga berdoa mendapat zuriat, menunggu tempoh yang lama. Bukan orang beriman berdoa mendapat kemenangan, terpaksa menunggu tempoh yang lama. Maka, ini fitrah. Sabar. Eh, sabar, cara kita nak tingkatkan yang pertama, baca kisah pada Nabi dan Rasul. Contoh terbaik. Yang kedua untuk kita sabar berdoa kepada Allah. Sebab Allah menyebut wa ma sabruka illa billah. Sabar ini datangnya dari Allah. Sabar datang dari Allah. Dan yang ketiga ialah dengan kita sentiasa bersahabat dengan orang yang sabar. Tuan-tuan bila kita sahabat dengan orang yang sabar, kita sabar. Kalau kita bersahabat dengan orang panas barang, kita pun panas barang. Kalau kita bersahabat dengan orang cerdik, kita pun nampak cerdik. Kita bersahabat dengan orang baik, kita nampak baik. Maka bersahabatlah dengan orang-orang yang sabar, tenang. Dan yang keempat, untuk kita bersabar dalam kehidupan kita ini, kita mengetahui kelebihan pahala sabar. So, kelebihan dia. Allah suka pada orang sabar. Allah sayang pada orang sabar. Isipat semua makhluk Allah yang terpilih. Dan yang kelima, untuk menguatkan kesabaran kita dalam menerusi dalam melalui kehidupan ini kita mengetahui bahawa setiap takdir itu ada kebaikan. Takdir bila mana kita sabar dia mendatangkan bersamanya keajaiban-keajaiban yang banyak. Cuma kita kena tunggu. Umpama kita tunggu pohon yang sedang membesar, berbunga dan berbuah. Apakah kita fikir kita cuma tunggu satu hari? Tuan-tuan tahu ini benih musangking. Tuan-tuan tanam, baja sirap Dan tuan-tuan tahu dari awal lagi sebab penjual buah durian tu kata paling kurang lima tahun. Penjual tu kata lima tahun paling cepat bang lima tahun. Kalau lambat pun tujuh tahun. Kalau kita dah set dah, beri, dah, dah letakkan keyakinan tempohnya ada lima tahun. Kalau kita terus berusaha lima tahun. Anda kata lima tahun belum berbuah kita tetap yakin sebab dia beri tempoh yang kedua. Lama pun tujuh tahun. Lalu kita berharap lagi dua tahun. Andai kata lepas dua tahun jadi tujuh tahun, kita tak berharap, eh pokok ni bukan dah tanam. Kejap lagi dia berbuah lah tu. Begitulah kita dengan takdir Allah. Satu hari nanti takdir Allah itu ada buahnya. Satu hari nanti takdir Allah itu ada kemuliaannya, kekayaan. Kerana tidak ada orang bersabar dengan takdir Allah. Rela dan berada memandangkan dia akan melihat bersama takdir Allah itu kemuliaan dirinya keuntungan dirinya, kebaikan dirinya. Bukan perubahan yang drastik. Daripada dulu sekarang, sampai masuk fasa baru dalam kehidupannya. Kemudian kata Syekh lagi. Kemudian tunggu datang kelonggaran daripada Allah. Seketak mana pun takdir, dia akan longgar. Contoh kita selalu kan kalau beli baju. Beli kasut, beli selipar. Kita pun mengadu pada penjual. Ketaklah. Kata penjual ini, cik pakai selalu lama-lama longgar. Ni beli kasut ni ketat rasa ni. Lalu kata penjual memang macam tu. Tapi lalu lalu pakai dia akan longgar. Artinya macam mana pun hebat takdir Allah Subhanahu Wa Taala pada kehidupan kita. Dia akan ada kelonggaran. Ya memang bila mula-mula takdir itu berlaku, sebab kita tak ada pengalaman. Karena setiap takdir Allah mencipta pengalaman baru. Setiap takdir Allah. Manusia ni tuan-tuan hidup dengan ilmu yang didengar dan dengan ilmu yang dilalui, yang dinamakan pengalaman. Dengan ilmu yang dilalui dengan pengalaman, dia perlu melalui takdir Allah. Maka setiap kali kita mendapat satu takdir Allah, memang kita bela. Kita tak tahu nak buat apa. Sebab kita pun tak jangka. Kerana takdir Allah ini sesuatu yang kita tak jangka. Ya, kalau kita jangka, senang pula. Kita tak jangka sebab kita mengharapkan kelicinan dalam kehidupan semua kita tengok anak kita kita nampak dia sihat sampai bila-bila kita lupa dia juga akan sakit kita tengok anak kita kita rasa kita boleh kontrol dia dengar cakap kita tapi kita lupa bahawa dia juga manusia berubah akhirnya dia mula tak dengar cakap kita dia mula buat benda yang kita tak suka sesudah kita bertahun-tahun melihat perkara yang menyukakan kita mula-mula lahir kita suka tengok dia berlari, menyanyi, kita tengok dia bertatih, kita tengok dia ketawa, kita tengok penumbuhan gigi dia. Tapi lama-lama ada benda yang membuatkan kita tak suka. Maka takdir ini saya katakan pengalaman baru setiap manusia. Walau berlaku pada orang lain tapi tak berlaku pada kita, dia tetap jadi pengalaman baru. Allah nak beri ini. Maka memang kita terkejut. Tetapi yakinlah. Walau bagaimanapun ketat pengalaman ini tadi akan ada kelonggarannya longga cuma kita kena sabar. Suami isteri bergaduh. Habis mereka gaduh-gaduh, yang ni rasa nak minta cerai, yang ni rasa nak cerai. Itulah perasaan yang ada yang bersarang dalam hati masing-masing. Si isteri rasa nak minta cerai, si suami rasa nak cerai. Tapi dek kerana mereka bersabar, akhirnya perkataan tu hilang sendiri. Yang nak minta cerai tak jadi. Yang nak cerai pun tak jadi. Tapi kalau dia tak bersabar, maka dia akan melihat apa yang dia tak patut lihat dalam dirinya. Kemudian kata Syekh, jika kita memang bersikap demikian, nescaya di sebalik takdir Allah itu ada kelebihan. Tuan-tuan, inilah sejarah manusia semuanya. Siapa pun yang bersabar dengan takdir Allah, hatta sampai peringkat di dia penjara, maka dia sabar dengan takdir Allah, dia keluar sebagai raja. Ramai mana orang yang dipenjara keluar sebagai raja? Ramai mana orang yang dipenjara keluar sebagai menteri. Ramai mana orang yang dipenjara keluar sebagai pemimpin. Yang hebat. Bukan sedikit. Sebagaimana ramai mana orang yang sakit menjadi paling sihat. Sebagaimana ramai orang miskin menjadi paling kaya. Sebagaimana orang yang susah menjadi paling senang. Demikian segala keajaiban takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kata Syekh, bila kamu mampu sabar dengan takdir Allah, redha dengan takdir Allah, kamu akan dapat sesuatu yang kamu pun tak minta. Tentu selama ni kita cuma minta lepas daripada musibah. Tiba kita dapat lebih pada tu. Contoh seorang. Tak ada anak lah. Tak ada anak. Dia pun doa. Dia pun sabar. Dia duduk fikir dalam kepala dia kalau dapat seorang pun okey lah. Tapi kan dia sabar. Allah beri dia luar apa yang dia fikirkan. Dah tu dapat lima orang. Enam orang. Tujuh orang. Kembar pula. Dapat. Dia okay, dapat banyak daripada apa yang diminta. Tak terlintas bahawa dia nak sebanyak itu. Kadang-kadang ada orang miskin, sabun kemiskinan, dia cuma nak cukup makan dia. Ya Allah, kau cukup makan, minum, belanja anak-anak sekolah cukup. Tiba-tiba Allah beri lebih daripada apa yang dia minta. Ini dek kerana sabar. Sebab itu orang sabar ni tuan-tuan. Bukan sekadar di akhirat, dia lebihkan pahalanya. Tetapi di dunia, dia mendapat lebih daripada orang lain. Sebab itu kena sabar. Tidakkah kita belajar daripada ibadat puasa? Dek, kerana kita sabar makanan tu menjadi semakin lazat. Cuba kita tak sabar tuan-tuan. Sarapan pagi tu biasa aja Tak sedap. Tapi dek, kita sabar sampai maghrib sedapnya makan. Air masak pun nampak sedap. Jangan kata benda lain. Air masak tengok. Ya Allah sedapnya air masak. Air, nampak, air masak pun nampak macam kristal yang bergemerlapan. lapan. Begitu mempersonakan dan menggoda. Air masak. Belum tengok murtabaknya. Belum tengok air katiranya. Belum tengok itu dan ininya. Ini kerana kita sabar. Maka benar kata Nabi SAW. Lissa'imi farhatan. Yafrahuma. Bagi orang yang berpuasa ada dua kegembiraan yang dia akan bergembira dengannya. Di antaranya ialah kegembiraan ketika mana berbuka. Kegembiraan ketika mana dia mengadak Allah Tuhan kegembiraan kita ke mana berbuka kata ulama ada dua makna. Yang pertama buka puasa, yang kedua berbuka beraya. Tuan-tuan kita kalau tak puasa, kita tak rasa seronok raya. Kita kalau tak tinggi sabar dalam puasa, tak akan seronok gembiranya raya. Kerana kegembiraan itu datang selepas ujian. Tuan-tuan setiap kali kita nak sujud syukur, kerana ada suatu tekanan pada kita kalau kita dilepaskan syukur ni bukanlah dia syariahkan tiap hari kita sujud. Itu tak nama sujud syukur. Syukur ini bila kita dalam satu tekanan tertentu. Dan kita berdoa biar Allah lepaskan. Maka ternyata kita terlepas. Maka syukurlah pada Allah Ta'ala. Wahai kaumku. Terimalah takdir Allah. Tuan-tuan mana pun takdir Allah. Yang diuji tak ada suami. Yang diuji tak ada anak. Yang diuji tak ada harta. Yang diuji dengan kesihatan yang diuji dengan perkara yang dia tak suka dan dibenci, sabarlah. Dengarlah nasihat Syekh Abdul Qadir ini. Yang aku pun kata Syekh Abdul Qadir terus belajar untuk mengenali takdir Allah. Terus bermujahadah untuk tundukkan diriku kepada takdir Allah. Ya Allah yang membawaku, yang menentukan takdir ini kepada aku. Ini Syekh Abdul Qadir. Dia juga melalui takdir-takdirnya sendiri. Tentang setiap orang akan melalui ni. Kita tanpa terkecuali. Kemudian kata Syihab Dukkhaudil lagi. Wahai kaumku. Ha, ini juga cara. Macam mana kita nak menghadapi takdir Allah. Rendahkan diri kita pada Allah. Macam mana cara kita merendahkan diri kepada Allah. Dengan segala takdirnya. Dengan segala perbuatan Allah SWT. Dengan kita tidak membantah. Setiap kali takdir Allah, kita lebih suka bermuhasabah. Kurang saya kat mana, lemah saya kat mana, dosa saya kat mana, kejahatan saya apa. Ini orang merendah diri. Tapi orang yang meninggi diri, kenapa saya kena? Dia tanya, kenapa saya kena? Kenapa bukan orang tu? Kenapa bukan orang ni? Orang meninggi diri, tak? saya yakin. Saya boleh menentukan takdir saya sendiri. Saya decide my own destiny. Saya yang akan tentukan saya punya destinasi. Ini sombong kita tidak menentukan apa-apa. Ya, -apa. saya akan tentukan masa depan saya. Awak tak tentukan masa depan awak. Bagaimana mana orang cakap sombong macam tu? Ya, bagaimana dia tergolek? Bagaimana dia terjatuh rebah? Tentu tak ada orang menentukan takdirnya. Tak ada orang menentukan masa depan dia. Tetapi setiap orang bercita-cita nak masa depan yang mengembirakan. Maka itu kita tak tolak dan kita tak nafikan. Tapi kita bukan tentukan Allah. Sebab itu cara kita merendahkan diri kita dan menerima takdir Allah. Setiap kali datang takdir, muhasabah diri. Muhasabah diri yang membawa kepada keinsafan yang jadi kita dekat dengan Allah. Sehingga kita tak fikir nak ubah benda yang Allah takdirkan. Tetapi kita nak fikir mengubah kedudukan kita di sisi Allah. Ini contoh saya katakan kalau seorang tadi ditimpa dengan kesusahan. Daripada bisnes juta akhirnya apa, -apa ke dana. Contoh Waktu itu, waktu ditunduk dengan takdir Allah, dia merawat takdir Allah dengan cara macam mana melihat kesalahan. Mungkin aku tak keluar zakat, mungkin kurangnya aku memberi sumbangan, mungkin aku terlalu lalai dengan dunia sampai tak ingat berzikir kepada Allah. Jadi dia tak fikir lagi nak kaya balik, tak ada. Dia cuma fikir aku nak ubah ni, aku nak ingat Allah. Aku nak sujud pada Allah dengan lebih lama. Aku nak rasa kemesraan tunduk pada Allah. Tentang yang diubahnya, ialah hubungan dengan Allah bukan kembali untuk kaya setiap orang bila nak kembali pada posisi asalnya sebenarnya dia tak belajar sesuatu pun dengan takdir Allah seorang daripada sihat tiba sakit kalau sakit dia pun diagnosis tentang macam mana nak hadapi penyakit dia doktor mana, hospital mana, obat mana dia akan kekal sombong dengan takdir tadi tetapi bila mana dia sakit dia mula lihat dirinya dengan Allah Ya Allah Allah pernah beri nikmat kesihatan aku lalai. Allah pernah beri nikmat kesihatan, aku tidak menuntut ilmunya. Allah beri aku nikmat kesihatan, aku tidak bersyukur padanya. Ya Allah, hari ini kau uji aku dengan kesakitan. Supaya aku sedar kesalahan aku, kekurangan aku. Ya Allah, yang pertama aku mohon keampunan padamu. Ya Allah, aku mohon padamu dibantu, ditolong untuk aku mengingatimu dengan sebenarnya. Maka dia pun ubah hubungannya dengan Allah. Dia bukan fikir nak sihat balik tak? Itu dah jadi bukan prioriti. Ini orang yang merendahkan diri dengan takdir Allah. Tapi orang yang tak belajar dengan takdir Allah, waktu jatuh bisnesnya, dia cuma fikir nak naik bisnes balik. Akhirnya makin teruk dia. Waktu sakitnya, dia cuma fikir nak sihat balik. Akhirnya makin kurafak dia. Jumpa tak bomoh tu, jumpa tak bomoh ni. Eh, makin syirik. Dia jatuh daripada kepimpinan, Maka makin difikir macam mana nak jadi ketua balik. Dicantah sana, dicantah sini. Dia menipu sana, menipu sini untuk naik balik. Dia tak akan naik. Dia tak akan naik dengan mulia. Bukan dia akan terhina. Tetapi orang yang bijaksana dalam berurusan dengan takdir Allah SWT dan, setiap kali berlaku takdir Allah yang dia tak suka yang pertama dibaiki hubungannya dengan Allah. Kerana Allah tak takdirkan kita sesuatu melainkan supaya kita kembali kepada Allah. Bukan Allah takdir kita sesuatu untuk kita kembali pada apa yang kita nak. Pada Allah itulah dia matlamat kita hidup. Bila anak-anak saya degi nakal sebagai contoh. Eh, masalah ni Ustaz tak dengar. Yang sekolah rendah cara sekolah rendah. Menengah cara menengah. Yang universiti cara universiti. Kau macam tertekan. Anak 8, 9 ni. Maka jangan dia berfikir untuk bagaimana nak kembalikan anak dia patuh pada dia. Tetapi patut dia berfikir bagaimana dia nak kembali patuh pada Allah. Si ibu ini, si ayah ini macam mana nak patuh kembali pada Allah. Yang itu merupakan pokok pangkal asas kehidupan kamu. Maka bila dia belajar daripada takdir Allah, dia baiki balik hubungan dengan Allah. Dan ini yang disebut oleh Fudai bin Ayat. Dia Fudai bin Ayat kata, aku tidak melihat masalah pada istriku, pada anakku. Melainkan kerana ia berpunca daripada masalahku dengan Tuhanku.